Vemos. Forty-five. One hundred and 25. Sixty. 100. 140. 41. 119. 16. 59. 16. 100. 8. 60. 140. 140.
100. 60. 100. 134. 120. 130. 130. 21. No score. 58. 100. Game on. 66. 180. 81. 140. 85. 21. 89. 84. 60.
Game shot. Game on. One hundred. Sixty. 43. 41. 100. 60. 81. 100. 99. 120. 38. 100. Game on. 83. 11.
134. 100. 96. 59. 135. 136. 43. 45. 100. 59. 100. 81. 60. 60. 100. 93. 91.
83. 83. Game shot. Game on. Sixty-two. 140. 140. 100. 60. 43. 140. 60. 89. 96. 48. 140. 100. 26. 45. 97.
100. 82. 140. 40. 40. Game on.43. 140. 45. 85. 125. 58. 135. 81. 41.
117. 60. 60. No score. 36. game shot. Vimo.125. 100. 43. 96. 22. 49. 35. 96. 45. 120. 41.
No score. Faulty. Twenty. Twenty-six. No score. Games. Emo. Sixty. Five. Eighty-one. One hundred and 40. Twenty-six. Ninety-seven. Fifty-five. Thank you.
No score. ¡140! ¡Games! ¡Vimos! ¡95! ¡58! ¡60! 43! ¡123! ¡85! ¡36! 28! 97! 44! 96! 10!
Game shot. Game on.